Nanti mereka apa? A few moments later. Apa perasaan anda? Tolak je, biar. Aku naikkan sikit je. Ini semua salah Abang Wan ni, tak searching kat bawah. Because I know somewhere deep down in my heart. Tak apa, kita searching kat atas. Nuah, nanti buat aku macam itu, Nuah. Dekat atas. Boleh, tapi harga atas lah. Tekan je lagi, tolak je lagi. Tolak dalam masjid. Tekan je tolak kat atas. A few moments later. Nanti buat balik. Air dalam beg lagi. Jangan nampak siku. Siku je. Gula nanti. Buat dia dulu. Botol. Botol bola apa dia kalau nak? Ni macam tak. Macam dia pun. Macam buat. Aduh. Naik kereta yang batas. Berdua je? Tak, ngadik. Hai, pancing. Two hours later.
nampak depan. Mana depan? Oh my god! Wow! Kau main dong kau rasa lah. Sepatah 2 meter lah. Oh, video. Assalamualaikum. Sekarang kita berada di puncak Gunung Datuk. Tengah tunggu sesi bergambar daripada grup ASH. Nanti anda akan saksikan melalui YouTube channel Ridwan Shah. Pancet, lincah pancet. Dah dekat checkpoint 1 dah ni. Caption apa Aku nak tulis. Korang siapa? Hujan. Ada tenang. Semua ada oi-oi Hujan lah. Ulang balik. Bukan. Dia 3 Pengacara menteri. Mana yang semalam tu? Menteri. Dia ada kena-mengena menteri sukan dulu kan? Ada? Sukan dengan pelancongan. Kau beringos lagi masa tu. Mengangkat lagi. Tadi tidur. 2 hours later. Air sejuk.
Select. Ha, sama. Hah, dah? Ada bayar? Belum?